Salam sejahtera. Satu berita, laporan yang paling mengejutkan kita ialah apabila Agong beri post-dated check PRU kepada Perdana Menteri, itu persoalannya. Itu cakap Kem Zahid, tulis ST Singapura. Seminggu penuh drama apabila Kem Presiden Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berulang kali menekan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob untuk membubarkan parlimen. Nampaknya gagal bajet, gagal apabila bajet baru Malaysia akhirnya dibentangkan pada Jumaat. Kini yang di Pertuan Agong yang mempunyai budi bicara sama ada untuk memperkenankan permintaan Perdana Menteri bagi membubarkan parlimen akan berangkat ke London selama seminggu Mulai malam Ahad 9 Oktober untuk menyaksikan pelancaran sistem stesen jana kuasa BtC yang dibangunkan oleh konseriti Malaysia, menurut Street Times ST Singapura, BtC ialah pembangunan bercampur yang terdiri daripada penghampuri, kedai restoran dan pejabat. Namun ahli AMNO tetap yakin bahawa penggal Parlimen akan ditamatkan dalam beberapa hari lagi bagi membolehkan PRU-15 diadakan segera. Memetik akbar berbahasa Inggeris itu cakap-cakap mengenai post-edited check daripada Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa bin al Syah berleluasa dalam kalangan kumpulan yang setia kepada Zahid yang percaya bahawa yang di Pertuan Agung telah memberitahu Ismail Sabri bahawa terpulang kepada Perdana Menteri bila untuk mengadakan pilihan raya Menurut artikel 55 dalam kurungan 4 Perlembagaan Persekutuan, PRU wajib diadakan dalam tempoh 60 hari dari tarik pembubaran parlimen dan sidang Dewan Rakyat yang seterusnya wajib dilaksanakan dalam tempoh 120 hari dari tarik pembubaran parlimen tersebut. Berdasarkan kepada pengalaman dua pilihan raya yang lalu, PRU akan berlangsung dalam tempoh sebulan selepas parlimen dibubarkan. Bajet 2023 adalah membuang masa kata seorang pegawai parti kepada ST pembumaran mesti berlaku sekarang kerana pilihan raya perlu diadakan bulan depan. Jam semakin berdetik kerana musim banjir tahunan yang membawa maut dijangka bermula pada penghujung November. Dan suruhan J Pilihan Raya SPR memerlukan sekurang-kurangnya 3 minggu untuk membuat persediaan mengadakan PRU. Hampir setahun lalu banjir di seluruh negara pada Disember dan Januari mengakibatkan 54 orang kehilangan nyawa, 60,000 ribu mangsa terkandas di pusat pemindahan pada kemuncak banjir dan menyebabkan sektor ekonomi mengalami kerugian kira-kira RM6 bilion. Media Singapura itu melaporkan mereka difahamkan bahawa UMNO memberi kata dua kepada Ismail Sabri yang merupakan naib presiden parti panggil PRU atau hadapi akibatnya. Selepas mengadakan aw, menghadap Al Sultan Abdullah pada petang Kamis lalu. Susulan majlis menghadap itu, mesyuarat tidak rasmi pimpinan AMNO telah diadakan dihadiri oleh Ismail Sabri Yaakob dan Zahid. Berapa pemimpin AMNO termasuk Ketua Pemuda Datuk Sri Ashraf Wajri Dusuki dan Setiausaha Agung, Setiausaha Eksekutif Datuk Sumali Ridwan melayari media sosial dengan kiriman samar Ahlam Dulina menyebabkan pengikut mereka membuat spekulasi bahawa PRU akan diadakan. Tetapi Ismail Sabri tidak berjanji, malah mereka yang berada dalam lingkarannya tidak pasti dengan rancangannya lapor ST. Menurut ST lagi, masa untuk mengadakan PRU 15 dipantau dengan teliti. Tak kala Perdana Menteri dikatakan mengunci hasrat untuk bertanding kerusi di Sendang Zahid yang sekarang ini berdepan prospek disabitkan kesalahan rasuah terhadap 47 pertuduhan Membabitkan Yasana Kalbudi yang dijadualkan berakhir pada 10 November. Sabitan terhadap Zahid sekaligus akan membuka jalan kepada Ismail Sabri untuk merampas kepimpinan Gabungan Barisan Nasional yang didominasi AMNO dan mengawal pemilihan penting calon pilihan raya menurut laporan itu. Walaupun AMNO secara terbuka menyatakan bahawa Ismail Sabri akan menjadi calon Perdana Menteri, jawatan pengurusi BN dipegang Zahid bermakna. Gabungan itu akan mempunyai pengaruh luar biasa terhadap kerajaan sekiranya menang pada PRU-15. Pada Sabtu, Ismail Sabri menyatakan bahawa pilihan raya akan diadakan sebelum September 2023. Tarik muktamad mutlak untuk proses pengundian menurut ST. Beliau menyatakan bajet tahun depan yang dijadualkan dilulus penuhnya oleh Parlimen pada 23 November hanya boleh dilaksanakan jika kita memastikan BN menang. Kemudian, semua yang diumumkan dalam bajet 2023 boleh dilaksanakan katanya di jempol negeri 9. Tetapi pesaing utama BN Perikatan Nasional PN blok terbesar dalam gabungan pemerintah dan pakatan harapan PH juga telah melancarkan retorik tentang betapa tidak bertanggungjawabnya untuk memaksa pilihan raya apabila kerajaan sepatutnya memberi tumpuan kepada mengurangkan kesan ribut monsun yang akan datang. Semua 12 menteri PN mempersembahkan surat kepada Yang di-Pertuan Agong pada Isnin menegaskan bahawa parlimen tidak seharusnya dibubarkan tahun ini. Sehingga kedua-dua isu banjir dan kesan ekonomi akibat COVID-19 diselesaikan. PH dan anggota komponen PN juga telah menyatakan bahawa tiga negeri yang dikuasai mereka masing-masing ialah seperti Kedah, Terengganu, Kelantan, Pulau Pinang, Negeri Sembilan dan Selangor tidak akan mengikutinya jika PRU-15 diadakan. Ini bermakna satu lagi siri pilihan raya negeri yang mahal perlu diadakan pada pertengahan tahun depan. Dan pada pendapat aku, ini akan membuang masa, ini akan menyebabkan bajet dan pembaziran yang melampau. Bukankah perlu diadakan pilihan raya ini secara serentak supaya kosnya dapat dikurangkan? Apabila berlakunya isu seperti ini, maka kerugian besar berlaku kepada wang rakyat, wang negara. Bukankah wang itu lebih baik diberikan untuk membantu mangsa-mangsa banjir? Mengapakah mereka tidak peduli dengan nasib rakyat ini? Sedangkan semua tahu waktu banjir banyak keperluan, banyak bantuan yang diperlukan oleh rakyat. Bukan bantuan mendapat bagaimana mengundi, kertas undi bukan itu yang diperlukan, tetapi bantuan makanan yang asas untuk semua rakyat Malaysia. Sebelum kita berpisah Sila nyatakan komen anda tentang isu kali ini yang yang amat menarik ialah apabila ada desas-desus menyatakan uh, ambil keputusan atau berdepan tindakan. Itu dia. Sebelum kita berpisah, sila tinggalkan komen anda panggil PRU atau hadapi akibatnya. Malaysia kita punya kita jaga sama-sama cintai Malaysiaku. Bye bye.